apa nak dikata, kecuali pujian sewajarnya buat pemain bola sepak Malaysia melangkah ke separuh akhir sekaligus meleburkan rekod Thailand selaku juara sukan T dalam 8 edisi berturut-turut. Ini kali pertama Thailand gagal ke separuh akhir dalam tempoh 36 tahun. Walaupun pada mulanya mereka selesa dengan gol sepakan percuma kaki kiri Artis Kuntorpit pada minit ke-53. Anak-anak buah Kiraja Gopal tidak mudah mengalah. Lorongan dari sebelah sayap minit ke-81 ditolak masuk oleh Nasrik Bahrum untuk mengikat kedudukan satu sama. Semangat Malaysia kian membara, sebaliknya pasukan Thailand mula tertekan dengan asakan pemain gantian Azmi Muslim di sebelah sayap. Ketika permainan menuju masa kecederaan, detik gemilang bola sepak Malaysia terhasil. Gerakan cantik Nor Syahrul Idlan Talaha berjaya disudahkan Ahmad Pakri Sarani untuk Malaysia berpesta meraihkan kemenangan sensasi ke atas Thailand di Stadium Nasional Laos di Vientiane. Malaysia 2, Thailand 1. We got to work hard. I'm still saying nothing is over. Maybe we celebrated. I'm going to go back there and tell them, please, okay, maybe for today. Tomorrow we have to focus back again, you know. Perjuangan singat baru bermula, baru akhir menentang tuan rumah Laos Isnin ini. Sukan C ke-25, Abu Bakar Atan melaporkan untuk TV3.